Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Fatihah bin Kirizan dan saya memilih topik pertama iaitu penyelenggaraan kenderaan berat yang mengalami krisis di jalan raya. Baik, saya teruskan dengan berita terkini. Pada 9 Jun 2025, negara hari ini diselubungi duka apabila kemalangan tragis di jalan raya 5 Barat JRTB yang meragut lebih 15 nyawa pelajar UPSI. Tragedi yang berlaku sekitar jam 1 pagi Isnin itu melibatkan sebuah bas persiaran yang membawa 40 pelajar, 44 pelajar bersama warga, pemandu warga tempatan yang berumur 40 tahun berserta seorang kelindan juga warga tempatan berumur 54 tahun. Mereka dalam perjalanan pulang ke kampus di Tanjung Malim selepas menyambut Hari Raya Aidiladha di kampung halaman. Sebelum ianya bertembung dengan sebuah kenderaan MPV jenis Prodo Alta yang dinaiki oleh empat orang awam. Bas difahamkan berdaftar di Kedah dan bertolak di Jertis, Terengganu pada jam 9 malam Ahad. Berdasarkan penerangan daripada Muhammad Amirul Fadli Zulkifli, yang berumur 40 tahun, pemandu bas. Beliau berkata bahawa brake bas tidak dapat berfungsi secara tiba-tiba lalu hilang kawalan dan merempuh kenderaan lain sehingga terbabas. Sejurus itu, Kementerian Pengangkutan akan membawa isu kesematan dan langkah-langkah segera yang boleh diambil untuk menambah baik jalan jalan raya Timur Barat dalam syarat Jemaah Menteri akan datang. Sekian, terima kasih. Berdasarkan berita yang saya sampaikan tadi, yang merupakan salah satu eksiden yang disebabkan oleh kecuaian dan juga sikap sambil lewa sesetengah pihak. Kerana saban tahun lebih 5,000 kes direkodkan kemalangan berkaitan dengan jentera berat. Dan antara empat faktor yang disebabkan yang menyebabkannya ialah tayar, brek, lampu dan juga steering. Dan kebanyakan jentera ini tidak melepasi pemeriksaan postpartum pada peringkat pertama. Dan amatlah membimbangkan terdapat beberapa faktor yang menyumbang kepada penyelenggaraan yang lemah antaranya ialah tekanan kewangan, curang dalam peraturan yang kita dapat lihat iaitu pihak berkuasa seperti JPJ dan juga Perspakum yang mempunyai pengawasan yang terhad sehingga membenarkan kecuaian juga disebabkan oleh tenaga kerja mahir yang berkurang. Ini kerana ia boleh menjejaskan servis yang diberikan kepada sesetengah pihak ia pula ditambah disebabkan oleh kenderaan yang semakin tua dan masih lagi digunakan untuk penghantaran barang. Contoh kerja kawasan dan kewakutan di Malaysia dapat juga iaitu First Akta Undang-Undang iaitu Akta Pantukan Jalan 1987 dan Akta CVLB 1987 iaitu sebuah akta bagi mengadakan peruntukan mengenai penekanan dan pengawasiaan kenderaan, kenderaan perdagangan bagi pemasaran pesakom ini akan dijalankan setiap enam bulan. Bagi pengawasan jenis jenis, akan menjalankan sekatan jalan raya dan mengenakan denda jika terdapat kesalahan. Terdapat empat penyelesaian dari perspektif strategi penyelenggaraan iaitu pencegahan, preventif, CBM latihan dan juga kesedaran penyelenggaraan. Okay. Pencegahan lebih kepada jadual pemeriksaan serta servis secara berkala. Manakala predatif, dia mengumpulkan dan juga menggunakan analisis data untuk mengenal pasti ataupun meramal, meramal potensi kegagalan. Bagi sebit M pula, ia menggunakan teknologi ataupun sensor untuk membolehkan pemantauan diagnostik mengikut masa nyata dan juga mendapatkan analisis data operasi bagi latihan dan kesedaran penyelenggaraan ia merupakan pembangunan program untuk meningkatkan kompetensi penyeluruh untuk juri teknik dan operator dan juga manfaat kepada orang lain. Sebagai penutup, menangani krisis ini memerlukan tindakan segera dan bersepadu mengutamakan keselamatan dan penting dalam sektor pengangkutan yang lestari. Maksimak politik kita adalah untuk mengurangkan kematian dan juga kemalangan dengan ketara menjelang 2030. Dan itu sahaja daripada saya. Terima kasih.